Lebih 5,000 pengunjung dan para pekerja panik serta terkejut apabila pusat beli belah genting Sky Avenue dilaporkan terbakar kira-kira pukul 4.50 minit petang tadi. Difahamkan pihak bomba telah sampai ke lokasi kejadian dan sedang giat memadamkan api kebakaran. Menurut salah seorang pekerja, Nur Najihah Abdul Halim, 26, semua pengunjung termasuk para pekerja diarahkan untuk keluar bagi memastikan keadaan terkawal. Ujarnya, buat masa sekarang, semua pengunjung sedang berkumpul di kawasan lapang iaitu di tempat parkir bas sehingga pengumuman lanjut diberitahu. Perkhidmatan kereta kabel pun terpaksa dihentikan buat sementara. Buat masa ini, kami diarahkan untuk berada jauh dari bangunan dan masih menunggu arahan selanjutnya. Bagaimanapun, punca sebenar kejadian masih belum diketahui.找火啊！不懂哪里着火啊！云顶，我现在在现场直播，很大火，上面着火，看到了，上面着火。 哇，孤立啊，着火！着火，孤立啊！现场直播，爆炸声有啊！现在我在现场啊！哇，燃的孤立嘛，这种！哇，孤立哦，孤立哦，孤立哦！不懂这个是哪里啊？这个这边的下面啊，因为大仙是。 大电视机，这边着火，啊，哇，够力啊，够力了，够力了。 Testing ya, fire training ya.